Cheras, mana? Cekel. Kesemuanya berteman. Jalan. Come again. 1, 2, 3. Got one. I did not want. I did not want. Swanti kri. Si ah. Lah yo aku ni. Tega. Tilu. Please.
Are you breathing? Kau ni kena gumuk. Mung si kata nak dalam mah. Di dalam. Boleh lah. Ya. Ini kon des. Des, kon macam. Yeah.
Guru dia. Cuba lagi. Juhur lagi lah. Nyemuk kata ya? Nyemuk kiri buat entah ya? Ya. Kiri nak terus buat. Kiri pengumuman. Cik tu. Ayah ingin kiri mati ikut arah lah. Berat. Ikut arah kau lah? Cunlah. Boarding berat lah. Ini email ngangin jaga-jaga. Salah ya. Bagaimana mau beli si in? Buat ini aku taruh lah. Kirim ngece bebat deh. Iya. Cok murid memati. Kalau nasi menang mau beli ni, ceknya. Oh beli murid terus lah. Karena juga sedih nengi cek mati. Ada menimbang teh. Mudah. Sini tempat nak check in ke? Kalau boleh silap pun ngemin dah. Nanti lepas aku kejar. Ya, tayuk je berlagu, boleh tahan tu. Tayuk lagi ni. Artis dia. Ini dia bilang kalau aku ngebuat dulu. Senang ayat ni. Macam tu kau merut lagi dah macam dah mantu aja kiri. Mungkin dah mau gini. Kau merut mati. Semua tu kena kan? Segan kurang. Segan nak benda, kena nak merut. Kecat. Ini kita ni? 5-3? 5229 tu. Dan ini kiri pacar. Betul lah di pacar ya.